What is 5 times 4? 14. 20. 20. 16. What is 3 times 5? 19. 16. 15. 14. 15. What is 5 minus 3? 10. 6. 7. 2. 2. What is 5 minus 3? 10. 6. 7. 2. 2. What is 3 plus 4? 6. 7. 16. 3. 7. What is 5 plus 5? 15. 10. 9. 2. 10. What is 12 divided by 3? 6. 4. 5. 12. 4. What is 5 minus 5? 5. 3. 1. 0. 0. What is 5 plus 3? 6. 1. 8. 4. 8. What is 5 times 4? 14. 20. 20. 16. 20.